Jadi kalau mengikut Ibn Katsir ataupun ikut Ibn Qayyim mengatakan 4 karakter anak yang besar kemungkinannya ada. Besar kemungkinannya ada dalam setiap keluarga. Jadi 4 karakter ini akan membantu kita melihat kita akan bahagia di sana atau tidak bahagia. Kita akan berjumpa di sana atau tidak berjumpa. Ataupun kita berjumpa dalam keadaan bergaduh. Kita tak nak ini. Sebab itu di akhirat nanti kita akan berjumpa. Kalau dia orang tidak beriman. Orang yang katakan syirik dan sebagainya. Orang yang akan nanti tak jumpa. Tak jumpa dengan anak-anaknya. Sebagaimana junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Dia tidak akan berjumpa dengan bapa saudaranya Abu Talib. Sebab Abu Talib musyrik, tidak Islam, tidak beriman. Maka kita kalau boleh, kita tak anda anak kita, kita berangkat dia dalam keadaan tidak beriman. Dan dia kerana kita tidak akan jumpa dia. Ada orang yang berjumpa nanti gaduh. Anak kata, isteri kata, kenapa awak tak ingatkan saya? Kenapa awak tak arah saya? Kenapa awak tak didik saya? Anak pula kata, kenapa mak tak jadi contoh yang baik? Ini yang pertemuan-pertemuan akhir nanti yang sangat penting di mata Allah. Kita masa itu kita sudah berada di yang namanya di pengadilan Allah. Kita tak mahu peristiwa-peristiwa ini terjadi. Maka kita katakan, kita hendak kalau kita jumpa anak kita di sana nanti, anak kita harus jadi pembekal, pemudah urusan ibu dan ayah, pemudah kiraan-kiraannya, dan dapat cepat masuk syurga. Kerana anak yang kita hasilkan adalah anak soleh-solehah yang bila meninggal nanti, anak ini kiraannya ringan, perhitungannya ringan kerana mereka tidak banyak dosa. Maka mereka cepat masuk syurga. Tapi Nabi kata setelah mereka sampai ke pintu syurga, mereka berkata, Allah kata silalah masuk ke dalam syurga. Anak ini kata kami tak boleh masuk. Tak nak masuk dulu sampai kami jumpa mak ayah kami. Allah kata mak ayah kamu jauh lagi. Banyak kiraan nak kena buat. Tolong permudahkan ya Allah. Ini permohonan anak-anak soleh-solehah setelah kita di sana. Dengan permohonan anak soleh-solehah tadi, Allah akan menjadikan kiraan-kiraan ataupun kata perhitungan-perhitungan yang dibuat oleh yang terjadi pada ibu dan ayah akan jadi dipermudahkan. Dan nasib yang terbaik ialah bila ibu dan ayah masuk syurga disebabkan permohonan anak-anak soleh tadi. Anak-anak yang kita kata jadi madu, anak-anak yang jadi membuat jadi permata hati dan sebagainya. Ini impact. Ini kesan utama mengapa fokus kita pada hari ini, terutamanya setelah duduk rumah ini, kita memikir, kalau belum buat, kita fikir dulu, bincang dulu, kemudian buat. Kita sama-sama buat. Sebab itu kita kata, nak melahirkan anak soleh-solehah, dia bermula dari kita. Bermula dari ibu ayah. Okay? Namun begitu untuk memudahkan perbincangan, sebab kita kata kita nak sayang anak kita macam mana, maka kita ambil pecahan tadi, kita kata ada 4 karakter utama. Anak-anak dalam setiap rumah. Kalau tak ada 4, tak ada 1, tak ada. Pasti ada salah satu daripada 4 karakter anak tadi. Maka mari kita tengok. Katakan, yang pertama kita kata apa? Dalam setiap rumah, pasti ada anak yang jadi perhiasan kepada ibu dan ayah. Apa makna perhiasan? Anak yang sangat-sangat dibanggakan. Anak yang sangat-sangat menjadi lonjakan untuk nama baik orang tuanya. Sehingga kadang-kala, contohnya kita kata, anak yang kita katakan dapat 5A, pandai, cemerlang, anaknya hafiz, hafal 30 juzuk. Anaknya, ibu akan kata, walaupun saya tak pandai baca Quran ataupun tak habis baca Quran, tak ada jadi hafizah, tapi anak saya hafal 30 juzuk, anak saya lulus tahfiz. Maka apa yang kita katakan anak jadi perhiasan? Anak jadi kebanggaan mak ayah, walaupun kadang-kadang mak ayah mampu ataupun perlu menghina dirinya. Walaupun saya tak sekolah tinggi, tak pandai, tapi anak saya semua pergi universiti. Walaupun saya keluarga miskin, walaupun kami tak ada banyak benda, tapi kami dapat pergi umrah 2 tahun sekali. Contoh. Artinya, kita nak bangun balik kekuatan, kita jangan, minta maaf, ceritanya cerita anak.
Okey, jadi kalau boleh kita kata anak saya walaupun kami orang miskin tapi anak saya pandai juga, walaupun kami ni tak cukup macam-macam tapi anak saya dapat belajar luar negara juga. Artinya anak yang menjadi bahan cerita kepada ibu ayah. Dan yang kadang-kala ibu ayah sanggup menghina dirinya, merendahkan dirinya, mengatakan tak cantik dirinya untuk mengangkat nama anak-anaknya di kaca mata manusia. Sebab itu tidak ada peperiksaan. Kalau dapat 6A itu setengah mati ceritanya. Habis semua Facebook, habis semua WhatsApp. Anak saya dapat 6A UPSR, anak saya begitu dan begini. Ini yang biasa kita lakukan. Kebanyakan ibu ayah, ya Allah, ditanya anak kamu dapat markahnya berapa? Anak kamu studinya berapa, di mana? Anak kamu, Allahu Akbar. Satu bahan perbincangan yang sangat hebat. Yang sangat dibanggakan dan sangat disukai. Dan kalau kita kata anak tak dapat 6A, alamak malulah nak cakap. Tapi kalau dapat 6A, hebat. Ini contoh anak yang jadi perhiasan. Di mana anak diangkat. Walaupun belum tentu soleh-solehah. Anak yang menjadi buah mulut. Cuba jadi macam dia. Anak dia begini. Cuba jadi macam anak uncle tu. Anak uncle tu begini. Kenapa kamu tak jadi macam dia? Gini. Oh, letih kita. Anak setengah mati. Ada anak suka diangkat-angkat. Tapi yang kadang-kadang anak tak ada apa-apa. Tapi mak ayah setengah mati. Bercerita tanpa henti. Mari kita semak diri kita. Adakah kita menjalankan tugas ini ataupun kita buat perangai ini? Kalau maka kita kata tak salah puji anak tapi jangan berlebihan. Jangan dicerita tak habis-habis kerana masa depan anak itu kita tak tahu. Masa depan dunianya kita tak tahu, masa depan akhiratnya kita tak tahu. Tetapi kita berhak untuk merancang, okey? Jadi sekali lagi hari ini kita sudah tahu bahawa anak saya ini jadi perhiasan. Ya Allah. Di mana-mana anak jadi bahan cerita. Anak jadi pokok persoalan. Anak jadi pokok perbincangan. Anak jadi pokok berbandingan. Maka itu satu jenis ataupun kita kata satu jenis daripada apa kita kata jenis-jenis anak. Okey, satu daripada jenis-jenis anak. Jadi kalau boleh kita nak angkat, memang ada jenisnya begitu. Okey? Ada jenis mak bapaknya begitu dan ada jenis anaknya begitu. Anak yang tak dipuji, anak yang tak disanjung, anak yang tak dibagi hadiah, anak yang tak dapat sokongan, tidak dapat apa kita kata pujian-pujian melambung, dia lembik. Itu pun susah juga. Sebab itu jangan terlalu banyak menjadikan anak sebagai semata-mata perhiasan. Sebab itu kita nak tengok juga perhiasannya itu untuk perhiasan dunia ataupun perhiasan akhirat. Kalau anak dapat berapa pun cemerlangnya, tapi tak takut dengan Allah, tak taat dengan Allah, tak sayang agama, tak kenal Rasulullah, tak ada karakter Rasulullah. Kita bimbang hias perhiasan-perhiasan ini hanya tinggal di dunia. Sebagaimana kita buat perhiasan rumah kita. Gambar cantik-cantik, bunga cantik-cantik, hiasan cantik-cantik. Tapi untuk dunia kita berangkat semua perhiasannya tinggal. Jadi sekali lagi, mari kita fahami bahawa satu daripada karakter anak yang Allah wujudkan, fitrahnya, Allah kurniakan kita, ibu bapa dan anak yang jadi perhiasan. Jadi itu yang pertama. Mari kita semak sama-sama. Saya begitu tak orangnya? Anak saya begitu tak orangnya? Maka dari hari ini kita boleh baiki. Jangan cerita. Boleh cerita, tapi jangan bercerita tak habis-habis. Sehingga kita merasa kita lah yang paling tak pandai, kita lah yang paling tak tahu. Walaupun saya tak pandai masak. Tapi anak saya jadi chef utama. Boleh masak macam orang ini. Walaupun saya bukan orang Perak, tapi boleh masak tempoyak macam orang Perak. Oh ya Allah. Jadi anak saya walaupun tak sekolah tinggi ke, tak pandai bahasa Inggeris, tapi anak saya best speaker dan sebagainya. Jadi kekuatan yang nak diangkat, pertama tolong ingat balik. Kita tidak mahu hanya jadikan anak kita dalam watak yang pertama tadi, iaitu hanya jadi bahan perhiasan di hati dan di mata orang tua. Itu yang pertama. Kita cuba kalau boleh 4-4. Kalau tak boleh, kita sambung lagi akan datang atau bulan depan insya-Allah. Nanti kita runding dengan teh.